Pelawak veteran terkemuka Datuk Jamali Shaddad telah menghembuskan nafas terakhir kira-kira pukul 8.15 pagi tadi di kediaman anaknya di Klang. Perkara tersebut disahkan oleh anak lelaki beliau, Fauzi Jamali, menerusi WhatsApp. Jelas Fauzi, keadaan bapanya sebelum ini sedikit uzur apabila tidak mampu berjalan dan kurang selera makan sebelum meninggal dunia. Beliau juga memaklumkan jenazah akan dikebumikan di Pulau Indah, Pelabuhan Klang selepas Zuhur. Kami dari Bilik Berita RTM mendoakan semoga rohnya dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. 7 langkah pencegahan.